Okay, assalamualaikum. Uh, so untuk video kali ini uh, saya nak terangkan cara penggunaan uh, record inventory. Okay, record inventory. So uh, record inventory ni uh, adalah untuk korang beli stok stok uh, produk untuk korang jual balik. Contohnya uh, macam korang beli uh, perfume ke pomade ke kan? Contoh macam tu. Uh, produk kecantikan ke so korang beli daripada uh, a syarikat uh, lepas tu korang jual balik sama ada korang ni stokis ke ejen ke uh, tak kisahlah apa-apa pun yang uh, stok tu korang beli kemudian korang buat jual balik okey so itu adalah untuk record inventory stok Okey, uh, dekat sini kita ada tiga uh, button dan satu notice uh, restock. Okey, notice restock ni maksudnya uh, korang setkan uh, nilai stok yang uh, korang nak uh, bagi alam lah contohnya. Eh, bagi alam. So, kurang daripada nilai yang korang letak kat sini. Okey, nanti dia akan uh, bagi tahu. So, uh, produk tu dah kurang. Okey. So, kita ada butang kedua adalah Registry List. Yang kedua adalah buang data. Yang ketiga adalah print inventory form. Okey, kita pergi pada uh, Registry List dulu. Okey, ni adalah uh, a form yang bila korang klik Registry List ni. So, dia akan keluar macam ni. Uh, dekat bawah ni adalah list-list yang produk korang dah daftar. So sekarang ni tak ada lagi lah sebab kosong kan Kita tak daftar apa lagi so kosong. Okay. Yang pertama korang boleh register dulu stok ni. Okay. So korang register lah stok apa yang masuk tu. Eh, kita buat kat sini. Kita perfume. Perfume LV lah contoh ya. Okay. Tak pieces. Okay, maklumat pembekal. Hmm. Okay. Okay, harga jual. Harga jual. Stok masuk. Nama. Tarikh okey nombor invoice nombor invoice ni daripada uh, nombor daripada supplier eh nombor daripada supplier nombor receipt tu kita masukkan di sini okey cara belian kita ada dua satu cash satu kredit so kalau cash kau orang beli secara tunai lah eh tak ada hutang so kalau kredit ni kau orang beli secara hutang okey kita try cash dulu uh, bayaran secara Uh, CMB lah kita transfer eh So, line-line Cost, line-line cost ni uh, Cost yang tidak terdapat Dalam bill uh, supplier tu uh, Bill yang uh, mm, Cost yang tidak Terdapat dalam uh, Bill supplier Okey, contohnya uh, Penghantaran contohnya Penghantaran melalui bas ke, okay dia tak letakkan penghantaran tu dalam bill. So, korang boleh tambahkan sendiri uh, line, dalam lain cost kos ni. Okay, tu salah satu contoh lah. Kalau ada ada yang lain-lain yang kos-kos lain yang tak masuk dalam bill tu, korang boleh letak kat situ. Okay, lain-lain kos. Okay, lain-lain kos ni kalau ada penting, uh, penting untuk korang tahulah kos kos sebenar tu kalau korang tak letak Uh, kau orang tak set kan bukan tak set lah kau orang tak letak nilai ni tapi kau orang still kena cas uh, maknanya duit kau orang dah lari lah situ ya huh? okay, kita buat sini contoh line net cost 15 sebab kos penghantaran eh tak ada dalam bil okey so jumlah ni adalah jumlah ikut uh, receipt yang supplier bagi okey ikut receipt yang supplier bagi okey kat sini kita buat 175 okay daripada supplier lah. So dekat sini deposit atau bayaran ni uh, korang dah buat cash kat sini. Jadi uh, kat sini korang kena letakkan nilai 175 tambah dengan 15. Okay. Jadi 190 lah. Okay. So korang dah bayar yang ini korang bayar ini. Okay. Yang ini tambah yang ini. So uh, nilai tu akan letak di sini itu cash ok so kalau yang ni kurang uh, nanti sistem akan detect sebagai uh, hutang lah belian secara hutang ok so kita try save dulu <coughs> ok data dah berjaya disimpan so kita boleh tengok kat okay, sini kita punya produk ni dah masuk 100 pieces so kita boleh klik balik kat sini ok so, yang saya bagi tahu tadi bila kita dah register produk so dia akan keluar pada uh, list-list produk kita yang adalah. Okay. So kat sini kita boleh dah tengok a uh, baki terbaru kita. Okay, nilai jualan stok. Okay, so kita kat sini kita boleh tekan edit item ni. Ah uh, kalau nak set balik, uh, nak baiki balik dia punya kod produk ke dan harga jual ke So bila kau orang dah register stock ni, okey, secara automatik a uh, rekod belian tu yang tadi kau orang bayar sebanyak 190 tu automatik dia akan hantar pada belian okey belian nampak okey dah masuk dah 190 uh, okey so kau orang tak payahlah nak 2 3 kali key in data kan, kat sini kita dah buat beli so dekat sini kita nak kena masuk balik belian uh, tak perlu saya so, uh, automatik je kau orang dah beli kau orang beli stok uh, register stok tu okey dia akan hantar pada belian okey bukan belian saja eh dia hantar pada analisis kewangan so kita masuk kat sini okey dia masuk je dekat dekat aliran wang okey nampak 190 Okay, PNL kita PNL Kunci kira-kira Right, okay Automatik je So, tak payah nak key in banyak-banyak kali uh, Takut nanti ada kesalahan uh, Masa uh, key in data Salah taip ke kan? Terlupa nak key in uh, Tu semua akan uh, Jadi account akan lari lah uh, Duit tak balance Okay, kira-kira dalam ni uh, Duit dalam sistem ni ada ada seribu tapi kira dalam cash tak sampai seribu uh, dah lagi kat situ so sekarang ni kita buat untuk mengurangkan kesalahan Okay so kat sini kita boleh bila korang dah register bila korang dah register ni produk ni dah boleh guna pada sheet jualan dan juga reset Okay reset ni macam mana nak guna korang just klik saja belah tepi ni Okey, nanti dia akan keluar macam ni. Okey, ni untuk inventory stock lah. Ha? yang kita register tadi inventory stock. Okey. So, klik kat sini. Okey, ni adalah untuk inventory stock yang kita register tadi. So, kau orang boleh klik kat sini. Okey, masukkan kuantiti. Okey, dia dah keluar dah. Ah. Ha? Secara automatik. Okey. So, sama dekat sama juga dengan jualan ni. Okey. Uh, korang kalau nak kalau ada inventory yang korang nak tolak produk yang korang nak tolak daripada inventory ok korang just click yang simpan data ni dia akan tanya ok just click yes okey, uh, nampak dah keluar dah ok alright nampak ok kita try register satu lagi produk Okay. sebab saya lupa nak bagi tahu tadi kos beli syredit ni. Eh? Kita try register satu lagi. Okay, nama syarikat. Nama syarikat pembekal. Alamat. Perphone email okay, harga jual RM18 setengah stok masuk status nama pengeluar dua belas lima enam puluh okay cash dulu Maybank eh kita, kita try Maybank Okay. Kalau tak ada lain-lain kos ni, korang boleh tingkat je lah. Kosong eh. Okay. Okey, okay, bila korang dah masukkan uh, uh, jumlah ni, <coughs> so kat sini dia dah auto calculate berapa kos uh, untuk satu unit. Okey macam mana uh, dia kira ni? Okey cara kiraan kos uh, ni adalah uh, jumlah yang korang bayar melalui riset tu, okey daripada riset uh, supplier tu. Okey jumlah riset supplier tu tambah dengan line and cost dan bahagi dengan 100. Okey bahagi dengan 100 tu so, korang akan dapat kos uh, satu unit. Okey so kita try kira menu ni. 901 15 bagi 100. Okey, 306. So korang dapatlah kos dia untuk satu unit 306. So korang dah boleh tengok dekat sini sebelum korang save tu, korang boleh dah tengok dekat sini. Uh, margin keuntungan berapa? So korang dah letak sini, korang jual berapa? Kan korang dah boleh check lah margin kat sini. So sebagai contoh yang kat sini korang dah boleh tengok margin dia sebanyak RM16 lebih kurang lah. RM16 setengah. Okay. Right. So kalau dah settle so korang boleh save. Oh sorry. Nampak saya bagi tahu tadi. Kalau uh, bayaran ni tak sama kalau ada lain-lain kos. Kan. Uh, yang ni kurang daripada jumlah tambah dengan lain-lain kos. So, sistem akan detect sebagai kredit okey so klik dulu no kita baiki balik 115 306 okey save okey dah belian secara cash okey kita check balik dekat belian kita okey nampak dah masuk 306 Okey, analisis kita okey dah bertambah. Okey, kita punya aliran wang dekat Maybank. Maybank, alright, 306. Okey, PNL kita okey dah bertambah, PNL kita dah bertambah. Penyata kewangan kita pun dah bertambah. Okey. So, uh, dekat receipt ni juga, uh, dia akan bertambah lah produk tu. Uh, nampak dah ada dua produk lah. Okey. lima. Uh, so, dia dah auto calculate lah kat sini kalau korang nak bagi discount So, boleh discount kat bawah ni. Okay. Uh, sama juga, sorry. Sama juga dengan belian ni. Okay, produk pun dah masuk. Okay. Alright. Okay. Dah settle. Okay, untuk uh, notice restock ni. Haa. Uh, nilai yang korang letakkan di sini okey kalau stop korang uh, kurang daripada nilai ni, so dia akan uh, bagi tahulah uh, dia akan keluar mesej stop dah tak cukup okey so uh, kita tengok kat sini uh, kat sini kita ada stop 100 100, so kat sini pun 100 so dia tak akan keluar lah uh, dia tak akan keluar lah uh, mesej tu ok, kita cuba 120 ok, ni paras uh, untuk kita restock uh, stock kita lah maknanya kurang daripada nilai yang kita letak kat sini, so kita kena uh, restock uh, stock yang kurang tu ok, so kat sini kita dah buat 120, maknanya sini 100 maknanya uh, kurang lah, nilai yang kurang ok, so kita tengok nampak dia dah keluar dah bagi stock item kurang untuk kod JJD990. Okey, yang ini perfume balance tinggal 100. Alright. Uh, so yang kedua dia akan keluar lagi. So banyak uh, data uh, yang stock yang kurang tu so dia dia akan lah, stock mana yang kurang tu. Okey. Alright. Uh, so uh, untuk butang kedua, kita ada Uh, buang data. Okey, buang data. Uh, kalau korang dah salah isi ah uh, key in data tu, so korang nak buang. Okey, just klik kat sini ya. Kita try masukkan data yang salah. Okey. Kita try masukkan data yang salah untuk kod JJ. Okey, untuk okay, untuk kod ni, perfume LV ni, so kita uh, nak tambah stok eh. Kita tambah stok. So kita tambah stock. Kita tambah stock. Stock masuk 50. Okey. So kita dah ada kat sini Tambah stok uh, 50 unit So balance kita ada 150 So yang ni nanti dia tak akan keluar lah Mesej ni okay. Kita tengok Okay, nampak dia keluar Untuk DI sahaja Perfume GGC right. So yang ni dia dah tak keluar Okay, hmm, Kita nak buang data tadi Dia klik je mana yang data nak buang tu ha? Huh? kolom uh, yang nak buang Okay, uh, ok, lepas tu klik je buang data Okay, ada kamu buang data? yes Okay, dia dah buang dah, alright so, kalau korang nak buang uh, produk nak buang produk, produk tu dah tak ada dalam, uh, kita dah tak jual dah produk tu, kita dah buang sistem tu kita nak buang produk tu daripada sistem cara dia bukan guna buang data tapi kena pergi pada registry list Okay, klik pada uh, produk yang kita nak buang. Contohnya LV ni eh kita nak buang produk LV. Kita klik pada edit item eh. Edit item kita pergi kepada delete. Okey, so delete di sini adalah untuk kita buang produk ni terus. Bukan macam buang data tadi eh, buang data tu untuk kita buang Uh, data yang kita salah key in sahaja. Okey, data uh, delete ni adalah untuk kita buang produk ni. Okey, kita just klik delete. Yes. Nampak dia dah hilang dah. Okey, so produk tu dah tak ada lagi dia dah tak wujud. Alright. So dekat sini kita boleh tengoklah ada satu saja produk kita yang tinggal. Mmm. Okey. Okey, kat sini kita ada uh, nilai yang stok akhir semasa. Maksudnya kat sini saya ada tu dah dah tulis. Nilai yang stok akhir adalah jumlah nilai baki stok yang tidak terjual ataupun masih belum terjual semasa lah eh. Nilai stok akhir semasa ah uh, stok yang masih belum terjual. Okey, so satu lagi button kita ada print inventory form. Print inventory form. Ah uh, kalau korang uh, maksudnya tak sentiasa lah update uh, sistem ni eh. Uh, bukan hari-hari lah guna sistem ni so korang boleh kita dah sediakan satu form ni kan? korang boleh print dulu so uh, bila ada update atau ada belian atau jualan produk keluar masuk so korang boleh tanda dulu pada kertas tu boleh print eh boleh print Okey. So bila korang dah uh, update kat sini, bila korang dah ada masa seminggu uh, sekali ke kan. Bila korang dah ada masa untuk update sistem ni, so korang boleh refer balik kertas tu, masukkan data-data tu eh. Ha? Masukkan data-data tu, so data tu akan jadi tally lah. Ha? Jadi tally lah. Ha produk keluar masuk kita tu tally. Okey. So Sesi tu sajalah untuk video kali ni. Alright, assalamualaikum.